Saya ada hal ni. Sekejap. Lagi satu, pasal Amar. Betul ke dia nak buat comeback sekarang? Comeback? Cik Nizam tak tahu ke video Amar yang baru-baru ni viral? Viral eh? Nyanyi tepi jalan tu pun boleh viral. Jay sendiri yang bagi tahu wartawan. Video dia dah ditonton lebih kurang 1,000,000 viewer. Saya rasa ramai yang tak sabar untuk menanti kemunculan semula Amar Kifli ni. Cina, saya memang dah tak nak dengar lagi nama Amar Kifli tu. Lagipun saya ada hal, awak berdua balik dulu. Terima kasih banyak-banyak. Cik Zam.